malam ni kita akan cerita topik tentang ubat batuk ataupun ubat batuk dan ubat sesama untuk kanak-kanak lah. Jadi topik malam ni, wajarkah ubat sesama diberikan kepada kanak-kanak yang berumur bawah 2 tahun? So kalau dalam poster iklan saya sebelum ni, saya menceritakanlah bahawa stop beri ubat sesama kalau anda sayangkan anak anda. So sebenarnya apa yang ingin diceritakan, kalau kita tengok balik dekat Public Health tu, Public Health Malaysia sendiri pernah menyatakan bahawa ubat sesama ni sebenarnya tidak elok lah, tak wajar untuk kita beri kepada anak kita yang bawah umur 2 tahun. So apa pandangan doktor tentang apa yang saya utarakan isu ni sebenarnya dah? Okey, terima kasih Faiz sebab invite saya. Malam ni kita sharing santai lah. Sebab kalau untuk daripada segi ubat sesama tu, ubat sesama sebenarnya ada banyak jenis. Satu, ada yang orang banyak faham ialah ubat untuk kita makan saja. Untuk ubat makan. Tapi sebenarnya kita ada beberapa ubat lain. Yang lain tu ialah sama ada kita titik dekat hidung ataupun kita ada juga ubat yang untuk clearkan hidung kita, kat rongga hidung kita. Itu termasuk daripada ubatan-ubatan yang sesama lah. Okey. Apa yang Faiz cerita tu yang kata tak bagus untuk bawah 2 tahun ialah ada sejenis namanya ialah yang ada sejenis kimia yang namanya cepat Faiz. Sejenis kimia Apa nama? Chemical apa tu yang tak boleh nak bagi tu? Diphenhydramine ke doktor? Diphenhydramine. So yang hari ni yang kita boleh tengok ni yang selamat je. Okay. So apa yang bahaya konten tu, diphenhydramine tu ialah menyebabkan mengantuk, sedation kalau untuk dewasa. So sebab tu kalau mengantuk untuk dewasa, kalau efek dia dekat kanak-kanak, dia akan menyebabkan kesukaran bernafas. Bila menyebabkan kesukaran bernafas, so kita tak nak dia berhenti bernafas lah. Bila untuk kanak-kanak dia masih lagi tak matang dia punya pernafasan dia. So kita bagi alternatif. Pak Is boleh tunjuk tak apa yang ubat sesama sesuai untuk kanak-kanak? Okey, kalau yang sesama untuk sesuai untuk kanak, saya bawa live hari ni. Salah satunya adalah sirap Aries lah. Okey. Sebenarnya doktor, kita bimbangnya juga yang kebanyakannya ibu bapa ni, sebab ini ubat yang senang untuk dibeli ataupun ubat yang under kelas C over the counter kan. So sebab itulah kita kalau boleh tak simply beli ubat tanpa jumpa doktor dulu. Betul tak doktor saya cakap tu? Betul. Itu yang antara kita nak pesan lah dekat ibu bapa. So malam ni ada beberapa soalan kita boleh tanya. Saya bersama dengan seorang doktor yang kacak sebenarnya tapi tak dapat tunjuk muka hari ni sebab dia sedang driving. Okay. So tapi walau macam mana pun dia tetap ikhtiar untuk masuk live saya untuk support. Terima kasih doktor. Okay, tak ada masalah untuk kita educate. Okay, kalau Pak Is boleh tunjuk lagi kot apa yang ubat yang sesuai. Boleh tunjuk. Okay, satu lagi ubat sesuai yang sesama ubat makan seperti cetirizine lah, Zyrtec ataupun cetirizine. Walau yang lebih baik, apa yang pesanan utama dekat ibu bapa sebenarnya, walaupun kita ada beberapa simptom dan kita tahu ubat tu ada di farmasi, tapi lebih baik kita tunjuk kondisi anak-anak kita depan-depan secara fizikal. Sebab apa yang ibu bapa nampak tak semestinya appropriate, sesuai waktu tu. Mungkin keadaan dah teruk tapi kita dah nampak biasa. So cara yang terbaik ialah bawa jumpa doktor. Itu ialah cara yang terbaik lah. Cara terbaik maknanya dapat nasihat doktor dulu dan doktor tengok sama ada severe ke tak untuk kita beri ubat makan atau alternatif dia yang doktor cakap tadi, ubat spray doktor kan. So saya bawa 2 ubat, satu ubat betul. Untuk Sterimar yang dia mengandungi normal saline sebenarnya. Okey, ataupun air garam je doktor kan sebenarnya. Sterimar ni air garam saja.
Ramai yang takut nak guna air garam tu sebab takut kanak-kanak tak selesa. Tapi sebenarnya ubat itu sangat-sangat selamat. Sebab dalam dia ada ialah garam sahaja. Dan satu lagi ubat drop yang saya bawa iaitu Elidin lah. Elidin ni ataupun dia sebenarnya oxymetazoline lah. Oxymetazoline ni biasanya kalau hidung anak anda blocking, so dia sangat sesuai lah oxymetazoline ni. Elidin. Saya rasa kalau para ibu bapa yang selalu anak-anak dia alami semua rasa dah biasa kot ubat Elidin ni dengan ubat Sterimar ni. Betul. Kalau ada yang nak screenshot pun boleh screenshot gambar tu, so that nanti korang at least boleh kalau yang ni memang sangat selamat lah untuk kanak-kanak bawah 2 tahun. Even untuk dewasa pun boleh guna. Betul. Kita boleh untuk block nose. Kalau contoh yang 2 ini kita boleh guna untuk travel biasanya. Lepas daripada tu keadaan makin teruk, masih lagi kena jumpa doktor lah. Okey, ada soalan doktor. Dia tanya Sterimar dengan Elidin boleh guna serentak atau kena guna salah satu doktor? Okey, bagus soalan tu. Yang terbaik sebenarnya kita guna dulu Sterimar. Kita guna Sterimar dulu, kita pastikan rongga-rongga kita clear. Kemudian kita titik Elidin. Itu sekurang-kurangnya kita punya pernafasan memang akan clear. Betul? Saya pun memang selalu advise macam tu sebabkan Sterimar ni fungsi dia keluarkan dulu apa-apa air hidung semua dulu, flush. Dia macam kita ni, sebab tu kalau tengok ada satu video nanti saya share dekat TikTok saya, so anda yang mana join live ni jangan lupa follow, saya akan tunjuk dan terangkan lebih jelas lagi tentang ubat ni dan cara penggunaan ubat ni. Sebabkan Sterimar ni kalau kita guna cara yang betul, termasuk ubat titik ni, kalau guna cara yang betul memang berkesan. Ubat ni sebenarnya bila kita guna cara yang betul, maka kita akan dapat efek yang betul. Saya tengok ramai yang ibu bapa salah guna, dia main spray saja ataupun dia tak ikut arahan yang kita dah berikan, seperti contoh kena spray 3 kali sehari, yang ni kena titik 2 titik 3 kali. So benda-benda macam tu kena ambil take note apabila doktor dan farmasi terangkan dekat masa beri ubat kepada anda. Betul doktor? Betul. At least kita tahu dan kita boleh guna bila-bila masa. Kalau untuk dewasa, saya nak tambah satu lagi. Dia ada Delmet Sinus. Yang itu kalau yang viral jugalah video. Kita masukkan cecair hidung sebelah kiri dan keluar sebelah kanan. Oh, okey. Itu salah satu yang bagus untuk kita guna juga. Iaitu untuk dewasa. Kalau kita flushing semua and then kita titik ubat Elidin lah. InsyaAllah nanti saya review kot produk tu doktor. Itu sangat-sangat bagus. Betul lah. Okey. Jadi sebab first time kita tak ada letak beg kuning apa ke. Tapi at least kita nak awareness lah. Kita malam ni kita lebih nak educate. Jadi doktor, saya nak tanya soalan seterusnya. Sebenarnya apa yang side effect yang betul-betul kita bimbang bila kita beri ubat semua atau ubat batuk ni yang melalui dekat farmasi yang kita beli macam tu je? Apa yang mengakibatkan yang boleh kira orang kata side effect yang teruk lah kepada anak kita kalau mengambil ubat ni secara salah. So dia sebenarnya ada beberapa side effect yang punca kenapa ubat batuk dengan ubat semua ni tak boleh simply bagi dengan bawah 2 tahun. Dan juga sebenarnya kalau saya sendiri sebagai pengalaman ahli farmasi juga, saya suka untuk asingkan beri ubat makan sesama dengan batuk ni waktu yang berbeza. Contohnya ubat sesama ni makan waktu malam, ubat batuk ni makan pagi dan petang. So sekurangnya kita mengelak daripada orang kata kombinasi 2 ubat tu sebenarnya. Ni saya topik hari ni lebih kepada menekankan ubat batuk dan sesama untuk kanak-kanak yang bawah 2 tahun. So kalau atas 2 tahun sebenarnya tak ada masalah. Tapi bawah 2 tahun memang saya tengok masyarakat kita sekarang sangat orang kata mudah nak beli ubat. Anak tak sihat, batuk semua, main beli je ubat